lekas. Dah, dia tak siap-siap lagi. Orang dah siap memanjat. Ha, lekas lah siap. Eh, tanya kita pula pergi mana? Pergi mana lagi? Pergi tengok filem. Hero jangan bikin panas lah. Kau ni bikin panas betul lah. Tak siap-siap daripada tadi. Lekas lah. Ha. Balik juga ni pergi tengok filem. Ya? Jangan lupa pergi tengok filem Hero Jangan Bikin Panas. Okay, filem ni of course kita tengok banyak aksi, action, fighting semua. Itu satu benda lah. Tapi yang bagi saya satu benda yang baru juga. Jarang kita tengok sebab bila action biasa orang tengok perjalanan cerita dia serius. Lebih kepada serius sampai habis kan. Tapi ini kita tengok ada macam-macam lah unsur macam komedi, love, fighting. Jadi saya rasa dalam cerita ni overall dia letak semua mood, ada love story, ada ni semua pengorbanan semua, team bomba especially. Gempak gila, tak expect apa-apa, and then like was amazing, and I love the culture, the tempat dia shooting semua kan, and then the place so nice, and then I suka budak-budak tu berlakon, dan diorang memang ada bakat untuk berlakon. Cerita dia kelakar lah, sesuai untuk bawa anak-anak. Okay, filem Hero ni dia punya filem genre action comedy. Jadi tak terlalu berat dan tak terlalu orang cakap tak terlalu ringan. Dia so-so, so siapa-siapa yang nak enjoy untuk komedi, action, so filem ni adalah filem yang terbaik lah. Kelakar, lepas tu ada message dan mostly kelakar lah. Lagi-lagi ada Bell dengan Asri kan, so memang menjadilah cerita. Korang kena tengok filem ini sebab bagi saya sebelum ni kita tengok banyak pada uniform kita lebih kepada askar, polis. Tapi ni bomba kita ketengahkan. Jadi jangan lupa untuk saksikan Hero Jangan Bikin Panas. Jangan Bikin Panas. Kalau nak hilangkan stres, jom tengok Jangan Bikin Panas. Betul tu. So ramai-ramai jom tengok Hero Jangan Bikin Panas di Pawagam 3 Oktober ini. Okay, pada penonton di luar sana, yang mana kerja stres-stres dekat ofis tu dan nak datang tengok enjoy the movie, okay? Datang tengok Hero Bikin Panas kerana dia punya elemen-elemen, dia ada komedi, dia ada serial, dia ada action, dia ada loving dan ada semuanya. Dan yang paling penting sekali, dia punya konspirasi tu, korang kena tengok. Konspirasi rahsia. Okay, for those yang tak tengok lagi, korang should tengok dia. Like, serious, you guys tak tengok korang rugi, but really best lah. Best gila, I love it. Semestinya 5 bintang. Semestinya 5 bintang. 4 poin 5 bintang. 4. Yeah, it's so great though. Saya bagi 4 bintang. Of course lah 5 bintang. Of course lah 5 bintang. Eh, tanya kita pula pergi mana? Pergi mana lagi? Pergi tengok filem Hero Jangan Bikin Panas lah. Kau ni bikin panas betul lah. Tak siap-siap daripada tadi. Lekas lah. Balik juga ni pergi tengok filem. Ya? Jangan lupa pergi tengok filem Hero Jangan Bikin Panas.